Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam satu USM. Pertamanya saya ingin mengucapkan selamat menyambut bulan puasa, bulan Ramadan kepada semua staf dan juga pelajar Universiti Sains Malaysia, dengan doa supaya semua daripada kita dapat beribadat dan mendapat keselamatan daripada Allah SWT. Saya juga ingin mengingatkan staf supaya sentiasa berhemah dan berbelanja, terutama dalam menghadapi Hari Raya Haji Fitri.